The reclassification of income categories through the government's central database hub, Padu, will enable the government to target Malaysians requiring government assistance effectively. Economy Minister Rafizi Ramli said the data retrieved from Padu would allow the government to retrieve more comprehensive information on household income instead of individual income. Padu mempunyai bagi setiap isi rumah keluarga, Padu dijangka akan mempunyai pemboleh ubah sehingga 120 lebih pemboleh ubah bagi setiap isi rumah keluarga, dan ini membolehkan kita beralih daripada pendekatan sebelum ini mengikut pendapatan semata-mata kepada pendekatan ke arah perbelanjaan pendapatan boleh belanja bersih isi rumah. Maksudnya melihat kepada pendapatan, kemudian ditolak kepada tanggungan-tanggungan dan diambil kira juga pemboleh ubah lain seperti lokasi, jarak dan sebagainya, termasuklah juga harta. Dan itu akan pada pandangan kerajaan akan memberikan gambaran yang lebih adil.